Diam je. Patutlah muka tak ada perasaan. Alright, sorry that I mute my call just now. The first question of today. Any problem with common ion effect? Ada soalan yang tak boleh buat? Ada soalan yang tak boleh buat? Nope. If you look at it, the common ion effect question is quite similar. Alright, soalan dia biasanya kalau dulu dalam subjektif soalan dia akan suruh compare. Why the solubility increase or why the solubility decrease, yang itulah. Sebab tu dia selalu akan bermula soalan dengan pure water. Sebab dalam pure water lah kita akan nampak the real solubility. Okay? So most of the time the question will start with pure water and then dia akan masuk dalam garam yang lain. But I think the biggest problem right now in your final is you have limited time. So maybe they will only ask common ion straight away, tanpa pure water. Okay? Just a quick reminder over here for our common ion effect question. The biggest problem normally that occur in your common ion effect problem is kamu ada wujud 2-3 garam pada soalan yang sama. Okay? Bila kamu wujud 2-3 garam pada soalan yang sama, I think it's very important for you to identify which garam adalah the partially soluble. Okay? Kita dah bincang dua soalan ni. Soalan ni pun saya kita dah bincang. So, like this question for example lah. Okay? For example, saya tak bincang . For example, soalan ni dia dah bagi tahu partially soluble salt. So this is the question, this is the salt that you will write the equation and also garam yang kita akan buat ice table. Inilah garam dia. Betul? Sebab bila dalam soalan kamu ada lebih daripada satu garam, it's very important to identify garam mana yang sebenarnya kita nak tengok. Garam mana yang kita tak nak tengok. Yang tu penting. Okay? Like this. Dia bagi tahu silver sulfate. And then dia suruh kira solubility of silver sulfate. So silver sulfate, KSP. Inilah yang garam kita nak tengok. Nampak? Okay? So nak tahu garam mana yang kita nak tengok bila soalan. Bila dalam soalan bagi lebih daripada satu garam. Look for the KSP or look for when the question asks the KSP. Dia bagi KSP siapa ataupun dia tanya KSP siapa. Okay? Simple. Jangan buat salah tu . Bayangkan kalau garam kamu salah dari awal. You'll be done. Alright, jangan salah yang tu. Okay? So, if there's nothing, then we will go into quotient today. Okay? Boleh habis awal ni? Setengah jam boleh habis ni? Tak adalah. Okay, quotient. Dah tengok sikit nota? Okay, dah tengok sikit nota? The difference between the quotient, between your KSP, your KA, KB ataupun benda tu, the difference is we are talking about maximum ion. Kita tak cerita benda tu sekarang shift to the left or shift to the right. Sebelum ni kita akan tengok bahawa dia akan shifting to the left or shifting to the right. Produk cukup ke tak cukup? Betul. Kita nak hasilkan produk lagi atau tak hasil. Kat sini, the difference between the Q dengan KSP, kita tak tengok shifting. Kita tengok jenis solution. Am I forming a saturated solution? Okay. Apa lagi solution? Jenis solution yang saya boleh ada? Unsaturated solution lagi. Saturated. Sorry, my brain have different thing right now. Where we are? Super saturated. Okay. So, kita tak perlu tengok dia shift to the left or shift to the right. Kita tak payah tahu yang tu. Kita hanya perlu tahu jenis solution yang wujud. Adakah dia saturated? Adakah dia unsaturated? Adakah dia super saturated? Remember yesterday when we talk about KSP? Apa tu KSP? Maximum ion, betul? Solubility product. Thank you. And saya bagi tahu maximum ion kat situ adalah bila that's why I increase the volume without going out. It's fine. Penyalan note. Where we are? Okay, KSP. Go and somebody else say that the maximum ion, betul? Maximum ion means yang tu saturated lah. Maximum yang saya boleh ada. Okay, that is your KSP. Bermakna KSP over here is the maximum ion that can form. Maximum ion means saturated. Bermakna kalau Q saya sama dengan KSP, which type of solution are we having?
saturated solution. Betul? Alright. Dan kalau unsaturated dengan supersaturated, roughly, untuk unsaturated, Q kena lebih besar atau lebih kecil? Unsaturated means pekat ke tak pekat? Tak cukup pekat, betul? Tak cukup pekat bermakna ion dah cukup banyak ke belum? So kurang ke? Lebih? Logik je. Bila dia unsaturated bermakna dia tak cukup pekat. Bila dia tak cukup pekat bermakna Q kamu lebih kecil daripada K, SP. Supersaturated. Okay? Saya tak tahu kamu sekolah rendah kamu buat tak ataupun sekolah menengah kamu buat tak? Tak buat. Aku tak cakap pun lagi apa Kita eksperimen telur masin. Kita eksperimen osmosis. Okay, tapi yang buat yang lagi high tech lah. One of my, I don't remember what subject, but one of my assignment last time adalah hang kena buat telur masin. So, to ensure telur tu tak busuk dalam air garam tu, sebab telur tu tak masak lagi kan, kamu rendam je kan. To ensure telur tu tak rosak dalam garam tu adalah satu, the air garam kena adalah supersaturated solution. Supersaturated solution means bukan level main air gula tu lah. Level supersaturated adalah hang ada air, hang tuang garam, hang kacau, hang sambung tuang sehingga garam yang tak larut tu ada mendakan banyak gila kat bawah tu. Kamu ada satu macam pasir, macam pantai kat bawah tu adalah lapisan garam yang tak larut. That is what we call supersaturated. Means kalau ada solution apa-apa yang termasuk dalam tu, kalau ada wap air yang termasuk dalam tu, kamu ada lagi garam untuk terlarut dalam tu. That is your supersaturated. So supersaturated means I have more ion than I need. Betul? Saturated adalah yang saya nak. Supersaturated means terlebih-lebih. Terlebih-lebih means your Q right now is more than K, SP. So tiga benda je sayang. Your Q equals to KSP. Is your saturated solution like what we all agreed yesterday, the maximum ion that we can have. Unsaturated solution, when the ion that you have is less than what you can have. Okay? Supersaturated, when your Q is more than what you can have. Okay? Yang ni yang kita nak tahu. Untuk saya yang ni lagi senang. Dia tak payah nak fikir dah, dia nak shift to the left, shift to the right, semua tak payah. Okay? Then of course when we talk about saturated solution, we are going to talk about precipitate. Okay? So the next thing that we are going to talk about is the precipitate. Dua benda je kamu kena jawab. Nanti kalau dia keluar dalam objektif, pilihan especially soalan yang Roman 1, Roman 2, Roman 3, Roman 4, aku cukup nyampar soalan macam tu. Tak kisahlah saya student ke saya pensyarah. But I was a lecturer right now, saya menyampar buat soalan macam tu adalah saya kena fikir jawapan yang budak akan pilih tapi jawapan tu salah. Macam tu level dia. Jahat. Tak adalah. Okay. Soalan macam tu susah sebab pilih. Jawapan tu dah susah. Pilihan jawapan buat lagi kamu keliru. Okay. So kena tengok lah. So over here, solution. Saturated or unsaturated? Saturated sebab Q saya sama dengan K, SP seperti yang kita cakap. Yang tadi kita dah bincang. Next yang kamu kena ada dalam discussion kamu adalah precipitate. Bila kita tahu dia saturated, macam semalam saya kata air gula pekat. Bila masa kamu akan berhenti tambah gula? Bila hang nampak ada sikit gula yang tak terlarut, betul? Mak kamu akan berhenti dah, betul? Bazir gula tu. So bila ada sikit gula yang tak larut, baru kita panggil dia saturated. Okay, tu beza saturated dengan super saturated. Okay, so yang ni kena tahu. Small amount of precipitate. A saturated solution will only be considered as a saturated when you have a small amount of precipitate at the end of your solution. Baru kita panggil dia saturated. Kalau kamu kata pekat dah tu teacher, saya rasa manis gila dah, boleh potong kaki dah. Kamu rasa je. Tapi saya masih ada ruang untuk ion tersebut. Okay? Nampak? So, our saturated solution, sebab budak akan selalu rasa, alah, larutan pekat. Pekat lah. Pekat tu macam mana? Tak. Pekat kita adalah pekat sepekat-pekat dan tak ada benda boleh larut. It take that point that we cannot dissolve any more thing. That is our saturated. Okay? Bukan mulut kamu rasa. Boleh? Okay? So, ada dua benda. Selain daripada your Q sama atau tak sama dengan KSP, the things that you need to know, what type of solution, what happened to the precipitation. Okay? Dua benda je. Jenis solution, precipitate ada atau tak ada.
Okay, that is your Q. I don't know whether you realize or not, just want to mention that. Perasan tak kita hanya tulis Q dan saya tak tulis QSP. Jangan letak QSP, nampak bodoh gila. I'm sorry, saya tahu satu orang ajar macam tu, tapi tak ya. Kalau KA kita compare, kalau KA kita compare dengan K kita tak compare, KA, KB kita tak compare. Kalau KC, thank you. Kalau KC kita ada QC, betul? Kalau kita ada QP, kita ada KP, betul? Tapi kalau Q dengan KSP kita tak ada ya, just Q. Just Q. Alright, tu kita tahulah kalau Q adalah KSP punya. Alright, that's why kat QC, QP kena letak QP, QP. Okay, alright, tak ada isu kat sini. Unsaturated. Kenapa unsaturated? I hope you remember your Q adalah sama dengan formula KSP. Formula sama. Bila formula sama, bermakna Q kat sini juga adalah produk. Tak nak guna produk, nak guna cation. Your Q juga adalah concentration of the cation to the power and the anion to the power. Betul? Yang di mana kita panggil benda ni product of the ion. Betul? Sayang, product. So bila Q lebih kecil daripada KSP, when the Q is smaller than KSP, bermakna produk saya tak cukup. Betul? Macam yang saya cakap tadi, ion tak cukup. Bila ion tak cukup, dia akan jadi unsaturated solution. And the unsaturated solution, macam mana kita nak tahu dia unsaturated? The moment kamu tak ada precipitate, kita akan kategorikan solution tu unsaturated. Selagi kamu bancuh air gula, selagi saya tak nampak gula tu ada kat bawah sikit, selagi tu air gula kamu tak pekat. Okay? That is your unsaturated. And last but not least, super saturated. Perkataan beza dia. Oops, hitamnya. Perkataan yang paling berbeza adalah when you are having a super saturated, dia kena ada perkataan large amount of precipitate. Okay? Dan that is when your Q larger than your K, SP. Yang ni tak ada isu kot. Ada masalah? 3 benda je kena hafal. Okay? Tak ada kena hafal pun. Kena hafal tak payah hafal. 3 benda je. Okay? Boleh? Soalan. Sebelum soalan. Okay? Kita tengok soalan sikit sebelum kita tengok yang ni. This is the step to solve the question. Baca soalan sikit. Ada berapa jenis garam dalam? 2. How many type of salt I have in here? 3. I have 3. I have my barium nitrate, betul? BaNO3 2, and then I have my sodium carbonate Na2CO3, and then I have my carbonate BaCO3, betul? Kalau minum air boleh dapat duit, I think I will get a lot from you. Okay. Where we are? Okay. Kenapa saya nak tunjuk soalan ni? Pertama, ada 3 garam. Betul? Ingat tak isu garam siapa yang kita nak tengok? So rasa-rasa tak payah buat dulu. Tengok soalan je. Garam mana yang kita nak guna? BaCO3. Kenapa BaCO3? Ada KSP. Okay. KSP. So garam tu yang kita nak. That is our partially soluble salt. Nampak? Pertama lah yang tu. Selesai isu pertama. Kedua, do you realize that we have different volume? So whenever volume is changing, okay? Whenever volume is changing, can I still use the concentration? No. I show you what is the condition in this question first. Apa yang soalan masukkan tak payah buat, kita akan buat soalan ni nanti. Yang ni saya nak tunjuk bentuk soalan je. Dalam beaker yang sama, Miss Wong akan masukkan 20 ml of 0.1 molar barium nitrate. Kita fahamkan soalan dulu. Okay, tak payah buat apa dulu. Dalam beaker yang sama, saya masukkan garam sejenis lagi. Okay, Na2CO3. And you know what will happen? Magic will happen. The magic that happen is barium yang terhasil kat sini dengan NO3 yang terhasil kat sini, sodium yang terhasil, karbonat yang terhasil, okay? They will combine terbalik.
the barium Ba2 plus akan ambil the cation ion kat sini, akan ambil an ion kat sini. So saya akan hasilkan barium carbonate pertama. Kedua, sodium ini akan ambil nitrate. So saya akan hasilkan sodium nitrate. Setakat ni, faham? Okay. So, sebelum dia terhasil, kita akan campurkan diorang. Betul? 20 ml dengan 50 ml duduk dalam ni. Okay? Soalan saya, adakah concentration ini kekal? Tak, sebab volume saya berubah. Betul? Bila volume saya berubah, concentration akan berubah. Betul? Bila concentration berubah, apa yang kekal? Number of mole akan kekal. Mole. Thank you. Therefore, kita akan kira guna number of mole. Nampak? Kita akan kira guna number of mole. Benda tu pertama kita kena pegang tu. Dan yang kedua, garam yang terhasil sebenarnya jauh lebih banyak daripada apa yang kamu fikirkan. Kita ada barium carbonate, kita ada sodium carbonate. Dan perasan tak soalan tak mention sodium carbonate? Sodium nitrate. Dia tak mention yang bawah, betul? Sebab ini adalah garam larut. Sebab tu soalan tak mention. So tak payah tahulah. Yang ni kita tak nak soalan tak mention, betul? Tak payah tahulah. Dan obviously yang kita nak adalah benda ni. Dan benda ni dari awal soalan tu, dalam awal-awal sebelum buat apa, ada tak? Tak ada kan? Dia tak datang, betul? Dia tak ada. Dia datang dari mana? Dia datang daripada kawan ni. Betul? Dia datang daripada kawan ni, carbonate. Right? So kalau saya nak cari number of mole barium, kalau saya nak cari number of mole barium dengan number of mole carbonate, saya kena cari daripada kawan tu lah. Right? Nampak tak? So the step, look at the step. The step 1, kita kena cari insoluble salt. If you realize dari semalam, that is the step 1. No matter what is the question. Because the entire topic is talking about solubility equilibrium. We are talking about garam yang tak larut tu sekarang buat apa? Betul? So first thing, garam apa yang tak larut? Okay? And the biggest tip yang saya bagi, tak payah hafal sayang. Tengok KSP. Yang dia bagi atau dia minta. The end. Second, the same sequence. Ada garam, kita pecahkan garam tu. So that I know what ion I want. If you remember, I have so many ion. Do you realize that? I have 4 different ion. Barium 2 plus, NO3 minus, Na plus, CO3 2 minus. So saya nak tahu ion mana yang saya nak ambil akan bergantung pada garam apa yang saya nak. Betul? Baru saya tahu, okay, saya ambil dia, saya ambil dia. Kalau yang saya nak hanya adalah barium 2 plus dengan CO3 2 minus, orang lain kita kisah tak? That is the reason why you need to identify who is your insoluble salt and you need to identify what is the ion in that. Nampak? 2 step lah. And why I say number of mole. And if you read the question just now, then you realize why I say number of mole. Because the volume change. Betul? Kita kena cari number of mole. Look at it. Ions needed. Kita hanya nak ion. Betul? Find the new concentration. Kenapa new concentration? Sebab volume berubah. Nampak? Okay. Then kita calculate the Q. Then only we calculate the Q. Barulah kita compare Q dengan K, SP. Alright? Q product coefficient over reactant coefficient. Mana ada reactant ni Wong? Reactant habis dah, bye-bye. Solid. Tak laju sangat. Tak ada dah, reactant kita solid. Betul? Nampak dah flow dia? Kalau dah nampak, let's try this question. We'll do it together for this question. Tak banyak. Tutor saya pun ada 3 soalan je. Yang lain buatlah dan friend. Okay? So, first thing. What do I do? Kita dah cari dah. Kita dah jumpa garam yang kita nak. Yang tak buat lagi, saya yakin tak buat lagi. Soalan ni soalan agak susah. Kalau kamu tak ada example, nota saya tak rasa kamu faham. So, buat sama-sama lah. Okay? So, first thing. My insoluble salt right now, yang kita dah tentukan adalah barium carbonate. Setuju? So, first and foremost, equation.
Saya pun tulislah equation dia kat tepi. Barium carbonate solid macam biasa. Saya pecahkan barium carbonate. Ba adalah Ba2 plus CO3 2 minus. Betul? Is my equation balanced at this moment? Yes, no? Tadi cakap no kot gila. Alright? Tadi yang ramai-ramai tu siapa? Aiman ya? Aiman and the gang. Betul? Alright? Aiman and the gang. Are you guys still together ke duk makan keropok dah? Tak makan Miss, tak makan. Makan Miss nasi. memang tak makan. Kamu nampak gue pakai mask elok je. Hang makan tak? Apa dia Miss? Nampak okey tak? Okey. Fokus. Tak apa, weh, kelas last dah. Give me another 45 minutes. You won't see me ever again. I promise. I promise I won't be taking your class. I don't want to. Tak sanggup aku. Tak sanggup aku nak jumpa betul lagi. Jahat. Okay, where we are. Okay, step 1 settle, step 2 settle. Betul? Kita nak masuk step 3. Yang ni kena tengok betul-betul. Macam mana nak kira step 3, macam mana kita nak cari ion-ion tu. Buat satu persatu. Kita buat dulu untuk orang pertama. Let's say untuk barium nitrate. Kita buat satu-satu. For barium nitrate, NO3, 2. Benda pertama, cari number of mole dia. Perasan tak? Kita ada volume, kita ada concentration. Betul? So nak cari number of mole macam mana? Formula? MV over 1000. Number of mole barium nitrate akan jadi MV over 1000. Concentration untuk barium nitrate adalah 0.1 diberi 20 milliliter. Okay? Divide by 1000. Cari number of mole dia. Dah? 2 darab 10 kuasa negatif 14. Negatif 4. Right? 2 darab 10 kuasa negatif 4 mole. Setuju? Selesaikan dia terus. Macam mana nak selesaikan dia terus? Dah. Kenapa nak kali dengan 10 kuasa negatif 3? Okay. Satu minggu lagi nak exam, hang tanya soalan ni. Oh shit. Now you know. Aku nak tunjuk muka bawa dia rasa. Kita nak cari number of mole, betul? Class, are we still together? Everyone. Okay, when one person is thinking that way, I believe there is more. Cuma dia bersuara, yang lain tak bersuara. MV over 1000 formula, MV over 1000 volume kat sini, kita bahagi 1000 sebab dia duduk dalam mililiter. Sebab tu kita bahagi 1000. Guys, formula molarity. Can we take a quick look on formula molarity? Number of moles solute over volume of solution in liter. Betul? Susun balik, kamu akan dapat your molarity concentration M darab dengan volume of solution which is in liter at this moment akan sama dengan number of mole. So kalau number of mole kamu N sama dengan V sahaja. Tak ada per 1000. Dan volume dalam liter. MV over 1000 adalah formula yang kamu guna dari form 1. The moment kamu belajar mole concept. Betul? And you have one more freaking week for your final. And it's the freaking last class. Can you make me proud? Alright, any question that you want to come out from your mind? Tak adalah, saya gurau je. Tanya, apa-apa tanya. Gegam aku. Where we are? MV over 1000. Cheers. Okay. Alright. Sorry guys, when I heard that question, when I heard that statement, you need to be very happy because saya tak marah siapa-siapa. Where we are?
MB over 1000. 0.1, sorry. Get it? And remember. Okay? 2 times 10 to the power negative 4. Negative negative 3, sorry. 0.123, betul. Mole. Okay. Kenapa saya kata sambung terus? Okay. Why I say sambung terus? Apa maksud saya sambung terus? Saya tak nak kamu jumpa orang yang sama 2 kali. Sambung terus adalah cari terus ion yang kita nak. Cari terus dalam ni, ion apa yang saya nak? Senang je. Tengok pada equation. Kenapa saya mula tulis equation? Dalam equation, ion yang saya nak adalah barium 2 plus dengan CO3 2 minus. Dalam ni, siapa yang kita nak? Barium, betul. Barium 2 plus adalah yang kita nak. Right? Dan sama macam semalam, is an objective. Saya pun nak kamu buat laju. Saya pun tak nak kamu buat panjang-panjang. Untuk kali ni je saya tunjuk proper. Kita kena buat ratio 1 mole barium nitrate. Okay. Dia akan hasilkan 1 mole barium 2 plus. Setuju? Nampak? Nampak 1 mole to 1 mole? Kalau dia adalah 1 mole to 1 mole, sayang, bermakna number of mole barium 2 plus bersamaan dengan 2 darab 10 kuasa negatif 3. Setuju? Nampak? Simpan. Yang ni yang kita nak. Betul? Kita nak number of mole ni je. So number of mole barium 2 plus, number of mole dah jumpa. Okay, selesai. Selesai satu. Okay, move on. Cara yang sama kita akan repeat, tetapi kita akan repeat untuk orang yang kedua. 50 ml untuk sodium carbonate. So I have sodium carbonate, Na2CO3. Okay, repeat, cari saya nak number of mole of the ion that we want. Na2CO3, number of mole. $50 ke 0.05? Oi, 50 ke 0.05? Betul. Kenapa bukan liter? Lima darab 10 kuasa negatif 3. Setuju? Sekali lagi. Kalau dalam exam nanti nak laju, tak payah tulis panjang-panjang pun. Kita akan congak je. Kamu boleh nampak. Dia akan hasilkan 1 mole C3 2 minus. Betul? So kamu dah dapat 1 to 1 mole, kamu dah tahu number of mole CO3 2 minus equals to 5 darab 10 kuasa negatif 3. Setuju? Setakat ni ada masalah? Nampak tak kenapa kita nak cari number of mole? So the biggest problem adalah, pertama, masalah yang still paling utama adalah siapa garam yang kita nak tengok. Daripada garam yang betul, baru kamu akan jumpa ion yang betul yang kamu nak cari. So cari number of mole ion tersebut. Number of mole ion tersebut berapa? Cari dia. So kamu dah dapat number of mole ion tersebut. Betul? Tapi kalau saya nak kira Q, saya tunjuk sikit lah. Kalau saya nak kira Q, formula Q saya sama dengan KSP. Concentration Va2 plus, concentration CO3 2 minus. Setuju? Okay? So what happened? Oh, that. What do I need to do? Can I substitute in this value? Why not? New volume, betul? New volume is one thing. Second thing, the value that we calculate right now is in number of mole. Betul? Do we use the number of mole? We need the concentration. How can I change the number of mole to concentration? Number of mole to concentration. Divide volume. Go say divide volume. Anybody from the Google Meet? What is the volume that I should use or we should use? 70 milliliter. 70 millimeter. Why Novesh? Hasil tambah 20 milliliter dengan 50 milliliter. Hasil tambah, why English cannot speak? Suddenly.
Hasil tambah 20 dengan 50 ml kat situ. Volume total kita yang baru hari ni 70 ml. And right now, kita tanya kawan kamu. Volume yang kamu nak guna untuk cari concentration. So the next thing that I want is the concentration of the Ba2 plus and also the concentration of the CO3 2 minus. Betul? Sayang, concentration yang saya nak kira sekarang, number of mole bahagi volume. Volume dalam berapa sekarang? 70 mililiter sama dengan berapa liter? Okay, 70 darab 10 kuasa negatif 3 tukar kepada liter. You grown up finally. I want the concentration, calculate me the Q, please. I want the Q. And let me know whether your Q calculated is bigger or smaller than KSP. Smaller or bigger? Nama siapa yang saya boleh panggil? Kecuali Iman. Kecuali Iman, kecuali Alia, kecuali Aina, kecuali Lau, kecuali Eng, kecuali Norvesh. Hah? Apa dah? Diana. Good choice. Good choice. You know me very well now. Diana, lagi kecil ke lagi besar? Diana, can I have your cue? Lagi besar. Cue kamu dapat berapa sayang? (2.0420 times 10 power negative 3). 0.04. 2.0420 times 10 to power of negative 3. Times 10 to the power of negative 3. Yang lain setuju? Okay. Just very quickly going back to the concentration yang kamu kira tadi. The way that you calculate your concentration should be taking the number of mole 2 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi dengan 70 darab 10 kuasa negatif 3, kamu akan dapat concentration dia lah. Dan concentration untuk pacik ni saya dapat 0.02857. Betul? Over here 5 darab 10 kuasa negatif 3 sama juga bahagi dengan 70 darab 10 kuasa negatif 3. Saya rasa saya tak payah bagi tahu dah kenapa semua-semua tu lah. You should know macam mana nak kira molarity at this moment. And then kamu substitute in your Q, the concentration yang kamu dah kira 0.02857. Kamu akan masukkan 0.07143. Alright, kamu akan dapat Q kamu. And this is not the final answer because at the end of the day, yang kita nak bila kita kira Q adalah right now your Q bigger or smaller. Diana dah cakap bigger than K SP. Okay, nama lain selain Diana? Huh? Anas, it's been some time never hear your voice. Anas, are you there with me? Yes.
If the Q is larger than KSP, what type of solution you're forming? Super saturated solution. Super saturated. What type of precipitate you're forming? Large amount of Large amount of precipitation. precipitate. Setuju kelas? Okay. Dia bila soalan Q ni, dia adalah macam soalan QC, QP juga. Dia boleh tanya, saya rasa dia boleh jadi soalan antara multiple choice question yang di mana kamu kena kira dan kamu kena tanya, dan dia akan tanya soalan teori. So QC lebih besar. So, alright, dia akan keluar kat soalan-soalan Roman 1, Roman 2, Roman 3. Sama ada Q kamu lebih besar atau lebih kecil, ada precipitate atau tak ada precipitate, dia akan jadi soalan macam tu. Sebab dia adalah soalan calculation yang perlu bincang teori. Okay, so you still need to know. Jangan hanya kira. Okay, jangan hanya kira. Jangan hanya fokus pada calculation. Soalan tetap boleh keluar teori. Okay, so berhati-hati kat situ. Any question so far? Okay, boleh buat ke? Kita bermula dengan soalan yang senang. Kenapa saya kata soalan yang senang? Because it's a 1-to-1 ratio. Q kamu tak ada kuasa apa-apa. Q kamu semua kuasa 1. Betul? Dia tak ada isu lagi kat situ. Nampak? Alright. So, any problem with this step? Agree? This is not the real step. This is only the step that I give to my student for you to know what you need to do at least for the first step. Budak selalu dapat soalan, aku tak tahu aku nak buat apa. Betul? So, saya bagi tahu first step kamu apa. Alright? And eventually, of course, kat bawah tu kamu nak tunggang langgangkan step saya, tak ada masalah, buatlah. Alright, saya tak nak kira number of mole dan concentration. Saya nak kira semua number of mole dulu, baru saya kira concentration. Buatlah macam mana pun. Okay? Janji benda yang kamu nak dapat tu adalah benda yang kita nak. Boleh? Next question. Buat ni dulu, sorry. Soalan tu soalan bentuk lain. Sorry, soalan 11 dulu. Yang tu kita akan bincang juga yang ni dulu. Exactly the same. Right? Satu je beza. Garam kita hari ni apa? Garam yang kita nak bincang. MgOH2, betul? See the 2 over there? So your Q formula will be slightly different. Cara semua sama. Can I have the... I'll give you 5 minutes. Try. Sebelah asyik saya je bagi. Okay. Kamu exam kat mana dah tahu ke? Tak tahu lagi. Kawan-kawan kamu boleh masuk kelas esok? Tak? Confirm? How confirm? Sahih atau tak sahih? Itu rumusnya. 90%. Dari mana ni usul? Dari JPP. Dia kira MV per 1000 per salah. Yang tu tinggal, yang tu tak penting weh, dunia aja semua tu. Tak apa, Zul duduk mana sekarang Zul? I appreciate the effort, so it's okay. Sebenarnya adalah, walaupun video ni record dan semua akan tahu.
Ensure garam maksimal. Tenang, itulah. Alright. Oh. Kena panggil nama semua orang sebelum kita berakhir kelas hari ini. Kalau tak, Novesh akan jawab dari awal sem sampai hujung sem. Nasib baik Novesh wujud dalam kelas ni. Dengan Anas kadang-kadang. Kalau Novesh tak ada dalam kelas ni, saya macam cakap dengan dinding sepanjang sem. Kuliah buat apa? What is your lecture doing this week? Has your lecture passed this week? No, tomorrow. What are you doing in lecture last week? Last week, day for Quotient. Actually, a little bit. Okay. Standard. What did they say? What did he or she? What did she say about titration? Just social direction of maybe. Teaching. By right lecture should be teaching everything about titration. Just let us know to identify the individual. Okay, and the curve. Why the curve at the bottom? Why the curve at the top? Dah. Betul. Good. Dia panjang. Betul. Tapi dia tak susah. Okay, dia panjang je. Dan dia satu jangan salah dari equation. Tolong. Jangan salah dari equation. Okay. Senandung Mangoli total 0.2 liter. Agree? Okay. Nurin, dah ke? Ya sayang. Dah ke? Belum. Belum. Soalan pertama senang je Nurin. Garam apa yang kita nak tengok sayang? MgOH2. Okay. So I split it into half first so that I can got more space to use. Nurin kata kita bermula dengan MgOH2. Alright, we still have one more question so I don't want to wait too long. Sebab kat depan saya ada yang dah siap. So masa lebih kurang lah patutnya. So you have 2 OH minus aqueous. Setuju? That is should be the first and the second step. You got the garam. Alright, the garam that you already identify, you know KSP given is for MgOH2. So garam ni lah yang kita nak, ni lah ion yang saya nak cari. Betul? Okay, tadi saya tertinggal sikit tapi saya buat kat hujung. Just a kind reminder over here. Boleh tulis terus kat depan.
volume total adalah berapa? Volume total adalah 50 tambah 150 kat sini, which is 200 milliliter equals to 0.2 liter. Agree? Lovely. Okay. Next, Izzati. Alright. I try to recall all your name. Supaya nanti tak adalah yang terasa hati dengan Miss Wong kata Miss Wong tak sayang and blah blah blah. Saya tak sayang semua. Oh. Yeah, Izzati. What is your next step, sayang? Find new concentration. Cari number of mole of NaOH and MgCl2. Okay, dia dah jawab dah the second and the third step. So Anis Izzati kata dia cari number of mole untuk NaOH. So kita buat untuk NaOH dululah, betul? So NaOH, Taban. Number of mole NaOH kira macam mana? MV over 1000. So number of mole saya kat sini, Izzati juga. Number of mole yang Izzati dah kira dapat berapa? 5 times 10 to the power of negative 5. 5 times 10 to the power of negative 5. 5. Okay. Setuju? Saya nak selesaikan terus untuk NaOH dulu boleh? Okay, kita selesaikan terus untuk NaOH dulu. So, the next one. Izzati, saya rasa saya ada seorang panggil Anis Izzati, betul? Yes, kita sambung pada orang yang sama. Anis Izzati pula. What is your next step when you get the number of moles, saya? Cari concentration. Cari concentration terus. Sekejap. Cari apa ni? Tengah tunggu. Cari concentration kan? No, that is not my first step. That is not my next step. Miss nak buat untuk NaOH dulu ke? Atau? NaOH dulu. Kita nak selesaikan NaOH dulu. Dah dapat number of mole sayang. Tapi number of mole NaOH. So NaOH kita bukan cari number of mole ion. Number of mole ion apa yang kita nak? OH minus. Kita nak OH minus. Tengok ion yang kita nak tu apa. Betul? Tengok ion yang dia ada tu apa yang kita nak. Okay? So, saya sangat-sangat nak kamu buat benda ni. Memanglah kalau kamu tengok soalan sekarang memang alah satu mole je teacher tak payah tulis pun tak apa. Kalau kamu nampak saya ajar menulis sebab saya nak kamu check benda tu. Saya nak benda tu ada. Saya nak step ni ada dalam otak kamu. Dalam exam nanti of course kalau hang tak tulis tak ada siapa potong markah Betul? Tapi you need to check because if the ratio is not 1:1 you are done. So make sure you check, make sure it's 1:1 dan kita nak tukar kepada number of mole OH minus. Sebab yang saya nak sekarang bukan NaOH sayang, yang saya nak hanya adalah OH minus. Nampak? Alright. Anis, sambung. Dah dapat number of mole. Anis buat apa? Dah dapat number of mole ion tu saya cari molar concentration dia. Cari concentration. Anis cari concentration macam mana? Number of mole yang 5 times tu bahagi dengan 0.2. Kenapa 0.2? Sebab tu volume total. Tu volume total? Okay. Volume total yes, tapi sebab kita nak dalam liter. So kamu dapat 2.5 darab 10 kuasa -4. Correct me if I'm wrong. Betul? We got one of what we need. Setuju? Next. Siapa lagi yang saya boleh panggil? Laki-laki pula lah. Nabil. Nabil, how do you start for MgCl2? Cari mol MgCl2. Formula? MV over 1000. MV over 1000. What is your M? What is your V? 0.01 times 150 Over 1000. Number of mole yang kamu dapat? 1.5 darab 10 kuasa -3. Thank you.
Nabil, sebelah tu ada Aiman kan? Aiman sambung. Lepas tu kita buat ratio. Buat ratio. So, kita buat ratio MGCL untuk cari siapa? MG. MG. Setuju kelas? In the MGCL, the one that we are looking for in the MGCL is Mg. That is the ion that we want. See that? That is the ion that will form our insoluble salt. So, ratio dia berapa sayang, Aiman? Ratio dia 1:1. 1:1. Setuju yang lain? Alright, so right now Aiman dah jumpa number of mole magnesium which is the same 1.5 darab 10 kuasa negatif 3. Aiman, next step. Kita cari concentration. Kita cari concentration. And what is the concentration of the Mg2 plus, Aiman? Mol bagi volume total 0.2 liter tu dapat 7.5 darab 10 kuasa negatif 3. 10 kuasa Negatif 3. kelas 7. So, the next thing that we have and magnesium concentration. Magnesium concentration. Betul? Then, kelas kamu. Siapa lagi? Awak nama yang keluar. Nama kelas lain keluar. Tapi masa saya masuk kat kelas tu, nama tu tak keluar pun. Alright, nama Ampuk pula keluar. Susah betul lah aku. Atau aku dah panggil nama Safan tak berhenti kat kelas satu lagi. Betul budak tu macam, That's how much I miss you. Okay. Who else? Adriana, thank you. Adriana, the next step, what do you do? Cari Q. Cari Q. Can I have the Q formula? Concentration Mg2 plus times concentration OH minus power of 2. Concentration OH minus power of 2. Adriana, last question for you. Kenapa power of 2? 2 OH. 2 OH. Setuju kelas? Thank you. And you substitute in the value. Hafiza. Alright, nama-nama yang saya lama tak panggil ni. Hafiza. Yes. Can I know the Q calculated is how much? Uh, 4.6875 darab 10 kuasa negatif 10. 4.6. 875 darab 10 kuasa negatif 10. Negatif 2. 10. Alright, next thing. Azri. So your Q right now is larger or smaller than your KSP? Larger. Larger. Kenapa larger sayang? Tapi dia 4.6. Bukan smaller ke? The power negative 10. Alright, thank you Azri. And tempat ni kamu selalu tak tulis. Bukan tak tulis, kamu selalu bila kita compare nombor tu, kamu selalu tengok nombor depan. Alright, thank you Azri, very well done. Because you the response well done, bukan Azri je. All the way coming to here, everyone is well done. Yang paling hebat Miss Wong lah sebab saya yang ajar. Where we are? Okay, bila saya kata compare nombor, selalu budak akan kamu nak laju betul. Kamu tak compare nombor belakang. Tapi sebenarnya the moment kamu jumpa KC, KP, KA, KB, KSP, nombor yang kamu tengok bukan nombor depan sayang. Tengok 10 kuasa berapa. Alright? Jangan terlalu cenderung ke arah yang tadi kamu belajar tengok nombor depan tu, tak payah. Alright? Dia ada level of 10 to the power of something. Tengok nombor belakang. Terus kamu akan dapat Q kamu lebih besar. Nampak? Dan macam diam kan? Alright? Yes, Mr. Ng. When the Q is larger than KSP, that means what type of solution am I having? Super saturated.
Supersaturated. Supersaturated solution over here means, do you have precipitate? Yes. Yes, a lot or a little? Lot. Large amount of precipitate, betul? Well, dalam exam macam saya cakap, saya yakin kamu tak payah tulis apa-apa pun. Tapi kamu kena tahulah. Okay, kamu kena tahulah. Question so far? Boleh buat dalam 3 minit? Boleh. Alright. Boleh kalau Miss tak duduk kat tepi dan bercakap. Pertamalah. Boleh if you've been doing this. Try go home and practice. Boleh lah. Alright. Dia akan jadi tak boleh when kamu nak cari number more pun kamu fikir setengah minit. Yang tu tak boleh lah. The moment when the moment you read the question is a 50 and a concentration. It's a volume and the concentration. Ada 2-3 garam, patut tanya benda tu precipitation occur or not. Perasan tak soalan yang kita dah buat sekarang, dia ada satu keyword kat sini. Precipitation occur or not, soalan tadi. Will BaCO3 precipitate? Betul? Bila jumpa soalan ni dalam otak hang Q dah sayang. Hang nak cari apa lagi? Betul? Dia takkan cari benda lain, kamu akan cari Q dah. Alright? Dan bila the moment kamu cari Q and then the volume changes. Straight away kita ada volume total. Volume total means the only person that is not changing is number of mole. Find the number of mole. Okay? Boleh? Dan of course, I don't know whether you realize or not, since yesterday when we are doing KSP, entire thing about solubility, kita cerita pasal SOA. Garam yang tak larut tu. Betul? Dan bila kita nak cerita orang tu, orang pertama yang kamu nak cari, garam tak larut tu lah. Dan bayangkan dia salah dari awal. Okay? Alright? Sebab tu dari semalam, step 1 kita tak kisah soalan apa, semalam lagi, step 1 kita adalah garam mana yang tak larut, equation dia apa. Betul? Dari semalam kita dah tulis equation ni tau kalau kamu perasan. Right? Do it. Kamu kena buat laju. Like I keep on saying, kamu kena buat laju. Tapi yang kamu kena buat adalah betul. Okay? Jangan skip step, especially yang pandai-pandai. Alright? Kawan-kawan Norwesh kita yang selalu saya tengok online kelas pun, saya nampak dia tak pegang calculator, tak pegang pencil, dia pegang calculator je, sorry. Alright, boy? You don't have space. You don't even have one space to do any mistake. Is that clear? Okay? So, bila dia soalan objektif, dia tak ada siapa pandai, tak ada siapa salah. Dia siapa yang teliti dan siapa yang mahir. That's it. Oh, one more. Of course, siapa yang rajin menulis lah. Okay? Jangan malas. Jangan malas. Jangan imagine benda tu. Okay? And last question before our class end today. How many gram of calcium carbonate will dissolve in a 3 times 10 to the power of 2 milliliter of 0.05 molar calcium nitrate? Okay. Ya. Bukan soalan common ion tu. Soalan common ion kan? Perlu saya tunjuk? Saya bagi soalan lain. Untuk our precipitation. Okay? Garam apa yang saya nak bagi? Tak senang ke susah? Susah sangat. Tak boleh susah sangat. Tak boleh buat sekejap lagi.
berapa? Nak berapa? 100 ml dah lah. 100 ml or 0.5 molar of Ag. Oh, sorry, of NaCl. Be careful. Not exactly the same, like that. Well, I wouldn't give exactly the same question, right? Be careful with the ratio. Last question of the day. Kerjanya kita di model dan orang lalu dia orang boleh kita kan boleh kita so aku kata tim bulat-bulat kau kita I dapat Q 0.027 something.
Oh, salah nak tak jadi. Tak jadi. Azri, hang letak gambar siapa kat belakang tu? Disgusting. Azri, that is horrible when I minimize my PowerPoint and then I open my Google Meet and then I saw that girl. Out of nowhere, that is disgusting. Who is that? Yeah. Korean pupil aided miss. Girlfriend ke? No. Of course lah, no. Terkejut aku sayang. Saya duk tengok nama siapa yang saya nak panggil. Zul hari ni tak kena lagi. Iman tak kena lagi. Shu, Alia, Aina, Nurinda, Balkis. Kena panggil Dayana lagi kot. Rindu lagi. Orang yang paling disgusting, right? Azri wallpaper kat kan? Geli kan? Tak nampak mak aku besarkan. Geli kan? Kita besarkan dia. Geli kan? Buruk. Disgusting. Alright, Daga. Of course, $1 million question. Q bigger or smaller? Q bigger or smaller? Bigger. Go say bigger. Balkis? Bigger. Q bigger. Balkis, can I have your Q value? 0.1111. Any other Q answer? $0.0556. 556. Any other Q number? I mine got 0.02. Tak jadi dah. Sekarang Q kamu apa? Any other Q number? 0.0277. 0.0277. Okay, saya ada 3 dah, ABC dah cukup. Dah ada D lagi? It's the same freaking question man. You have 3 answer. Daripada aku tak nak kira, aku jadi kena kira. Sister mana kau kira. Okay. Saya tekan je lah. Tadi saya tak tulis apa. Dan I do have my option over here. So yes, we can start I guess. Can we just very quickly go to that? So, garam apa yang kita nak guna dulu kat sini? First and foremost, garam apa yang kita nak bincang? Kita nak AgCl. Why? KSP is given. Solubility product over here. I hope you realize that the solubility product actually represent KSP. So this value is actually KSP for your AgCl. Setuju? Kalau setuju, then we will start off with the formula of our AgCl. AgCl solid will then break to become your Ag plus aqueous and also your Cl minus aqueous. Soalan nampak senang sebab 1-to-1 ratio. Betul? Soalan yang susah adalah di belakang nanti. So, kita akan start dengan let's say kita start dengan pacik ni. 50 ml of 0.2 molar of silver chromate. And then tu pasangan pertama. Pasangan kedua, 100 ml of 0.5 molar NaCl. Betul? First question, what is your new volume?
volume total adalah 150 milliliter equals to 0. Setuju? Okay, tak setuju bersuara lah. So the next thing is the ion that I want is Cl Ag plus and Cl minus. Yang tu yang kita nak, betul? So carilah daripada setiap satu. Saya buat untuk Ag2CrO4 terlebih dahulu. Kita cari number of mole untuk Ag2CrO4. Saya rasa semua anda tahu adalah MV over 1000 at this moment. 0.25 darab 50 bahagi 1000. 1 MV over 1000. Kat sini dapat berapa? 0. Aku menyampah benar 0.0.0. 1.25 times 10 to the power of negative 2. Sorry. Okay. Setuju? Lovely. You got the number of mole already. The biggest problem in this question berbanding soalan tadi. Apa dia? Ratio. 1 to 1 or not? Ratio. No. 1 to 2. 1 mole of your silver chromic Ag2CrO4 will produce 2 mole of silver. Betul? Inilah soalan yang saya bincang sebenarnya. Okay, ini yang saya nak tunjuk di mana dia bukan 1 to 1 ratio. So bila dia bukan 1 to 1 ratio, number of mole of silver will then equals to 2 times of 1.25 times 10 to the power of negative 2, giving rise to 2.50 times 10 to the power of negative 2. Can I have the concentration? Bahagi dengan berapa? 0.15. Dapat? 0.1667 molar. Betul? Setuju? Lovely. Kalau setuju, next thing. Yang ni baru pertama. Dapat Ag plus, dapat Ag plus. Selesai yang pertama. Yang kedua, calculating for the second one is for your, yang ni senang, NaCl. So number of mole untuk NaCl yang ni tak ada issue, MV over 1000. Masukkanlah M kamu, which is your 0.5. My regret is, 3 soalan saya bincang hari ni, 3 Q lagi besar. Cheated. Macam mana Miss Ong buat soalan ni? 5 times 10 to the power negative 2. Alright. Okay. So 1 mole. Kebetulan betul lah. Weh, soalan boleh jadi Q lagi kecil tau. Hampa ni jangan. Tak terfikir tadi masa saya buat. Betul? Can I have the concentration? Okay, divide by 0.15 and your friend over here 0.3333. Betul? And setakat ni shouldn't be a problem. Okay? So, saya nak tanya sekali lagi. Jawapan A, jawapan B, jawapan C. Orang pertama saya tanya tadi siapa? Balkis. Balkis, jawapan yang betul sekarang adalah? B. Balkis kata B. Siapa lagi tadi? B. B. Thank you. Setuju? Salah kat mana tadi sayang? Ratio. Number of mole. Oh. Oh. Okay, kita dah nak habis, jangan risau. Salah kat sini. Okay. Yang lain saya rasa tak ada masalah. When you get the number of mole already, you can very easily calculate the Q. And I apologize for my bad. Saya tak tahu macam mana saya buat, tapi soalan saya semua Q lagi besar. Hey, Q boleh jadi lagi kecil Q boleh jadi lagi kecil, depends pada soalan. You have your 0.333, substitute in, you get 0.0556. That is your Q, where your Q right now is larger than your K, SP. Setuju? Okay. Alright, it's again a supersaturated solution. Tak puas hati betul. Tak boleh buat dah soalan. Okay, any questions so far? Any question? No?
akhirnya berakhirlah kelas